Diana punya kelas online. So for today. So nanti on Wednesday we are going to swap. Okay, so you don't have to worry. Awak akan rasa Miss Liana ajar online dan juga face to face. Same goes to my class. Korang akan rasa Miss ajar face to face dan juga online. So you don't have to worry. Miss Liana dengan Miss Ain punya teaching style is the same. We use the same handout. Okay, boleh? So Miss nak tengok sana. Okay. Boleh. Alright. Okay, so Miss nak tengok sikit. Okay, Azim, are you okay Azim? Taqiyuddin? Okay, Miss. Alright, okay, nice to meet all of you. Miss tak sempat nak berkenalan because kita of course ada syllabus untuk habiskan. But throughout the class, I'll try my best untuk kenalkan orang dengan korang, okay? Okay, so today we are going to continue dengan solve problem related to the fundamental and overtone frequency. So Miss tahu, kelas Miss dan juga kelas Miss Liana dah belajar benda ini. Tapi I'm going to recap. Okay, I'm going to recap. Okay, so now we are going to learn application of stationary wave. So nama lain untuk stationary wave adalah standing wave. Okay, bagaimana standing wave dan stationary wave ini boleh terjadi? So, stationary atau nama lain dia standing wave boleh terjadi disebabkan tiga benda ini. Dia perlu tiga requirement ini, dia perlukan tiga syarat ini. Di mana wave awak kena move in opposite direction. So maksudnya dia akan ada wave yang datang contohnya from the right. Okay, akan ada wave yang datang from the right dan juga akan ada wave yang datang from the left. For example lah. Okay, untuk dia jadi standing wave. So depends. So the next one dia kena ada same amplitude. Maksudnya kan ada wave datang from the right and wave datang from the left. So both of the wave must have the same amplitude and also the same frequency. So maksudnya kalau kita nak dapat same frequency, maksudnya apa kena sama? Apa kena sama? Anyone? Apa yang kena sama? Standing wave equation. Omega. Very good. Thank you so much. Correct. Omega yang kena sama. So I repeat, in order for you to have same frequency, you must have same angular frequency ataupun nama lain dia adalah angular velocity. Okay, dah itu adalah formation of stationary wave. Sekarang kita nak belajar solve problem related to the fundamental and overtone frequency. Jadi kita akan belajar untuk tiga benda, stretch string, closed pipe and open pipe. So last week korang dah belajar pasal stretch string. Okay, korang dah belajar pasal stretch string. Okay, in order untuk kita tackle ketiga-tiga ini, dia ada steps yang kita kena follow. So the steps are, first step, kita kena determine the end. Maksudnya kita kena determine the end. So dalam exam, dalam soalan, usually dia tak akan bagi end. Tapi dia akan cakap sama ada, dia katalah stretch string of first harmonic ke ataupun fundamental frequency or tone. So, bila dia cakap first harmonic ataupun fundamental frequency atau tone, awak dah kena tahu N dia sama dengan 1. So, first harmonic N equals to 1 ataupun dia cakap fundamental frequency atau tone, N dia sama dengan 1. So, maksudnya awak dah determine the N. First step, tick. Next step, draw. So, macam Miss cakap, Miss rasa Miss Liana pun cakap benda yang sama. Untuk stretch string, dia adalah bentuk lengkuk. Or kalau awak prefer nak guna I shape also, can. So, dia adalah bentuk lengkuk ataupun I shape. Ni bentuk lengkuk Miss lah. So, remember, stretch string, dia bentuk lengkuk ataupun I shape. Alright, now kita draw dia. Okay, bila awak tengok N dia sama dengan 1, maksudnya lengkuk dia berapa? Lengkuk dia 3 ke? 1.
Satu. Very good. Maksudnya lengkuk dia adalah satu. Okay. And then kita dah draw. Okay, awak imagine lah Miss drawing Miss. Okay, first determine the end and then Miss dah draw. Okay, Miss tick. Alright, now I'm going to label notes and anti-notes. So bila notes, Miss nak tanya awak, dia dekat mana? Dia dekat mana notes? Kosong. Kosong. Okay, dia adalah very good. Dia kosong. Maksudnya dia dekat zero displacement. Okay, dia adalah di zero displacement. Maksudnya sini dan sini adalah your notes. What about your anti-notes? Anti-notes akan berada dekat mana? Crest and Highest trough. amplitude. Very good. Sama ada dekat crest or trough ataupun highest amplitude or highest amplitude. Ataupun kalau macam Miss guna maximum amplitude lah. Berada dekat maximum amplitude. Very good. So itu adalah tempat di mana anti-knot berada. A, N. Okay, settle label notes dan anti-notes. Okay, now we need to find equation of wavelength. Kita kena cari equation of wavelength. Dan sebelum itu awak kena tahu notes dari notes. Okay, kita tengok notes dari notes ini adalah length dia. Okay, ini adalah length. Tetapi kita tahu kalau length daripada notes sampailah ke notes berapa? Berapa length dia? Lambda over 2. Very good Azim. Lambda over 2. Alright, next one. Kalau dari anti-notes ke notes berapa dia punya length? Lambda over 4. Very good. Lambda over 4. Sekarang korang cuba tengok. Sekarang ini adalah notes. Ini pun adalah notes. Jadi dia adalah berapa length dia? Notes to notes berapa? Lambda over 2. Very good. Lambda over 2. So sekarang kita tahu lambda equals to length over 2. Rearrange this equation, awak akan dapat wavelength equals to 2 length. So ini adalah awak dah determine your wavelength. Settle, tick. Okay, tick. Find equation of wavelength. Okay, Miss dah find equation of wavelength. Last step. Last step, determine frequency by using formula V equals to F lambda. Okay, so kita pakai formula V equals to F lambda. So kita tahu ini V, okay. So awak tengok frequency, awak tengok okay, N equals to 1. Jadi kita tahu kalau awak punya N equals to 1, maksudnya kita tengah cari frequency 1. Dan wavelength substitute je lah dengan 2L. So bila awak substitute dengan 2L, awak akan rearrange this equation. So frequency awak sama dengan V over 2L. Okay, dia akan sama dengan V over 2L. Okay, boleh? Hello, are you guys okay? Boleh, Miss. Boleh. Boleh. Budak-budak kelas Miss macam memang of course tenggelam terus kan korang? Are you guys okay? Sira? Okay, Miss. Okay, Okay, Miss. Okay, Miss. Alright. So, Miss proceed. May I proceed? Korang dah salin kan benda ni kan? Memang dah ada kan? Dengan Miss Liana pun dah kan? Dah, Miss. Dah, Miss. Okay, so Miss proceed. Ini adalah untuk N equals to 1. Sekarang, kita cuba buat untuk second harmonic. Okay, bila dia cakap dia adalah second harmonic ataupun first overtone, korang dah kena tahu. And korang bersamaan dengan 2. Second harmonic N equals to 2. Tetapi walaupun dia second harmonic, dia baru first overtone. Okay, so kita dah determine the N. Okay, dah determine the N. What is the second step? Ni first step. Draw. Very good. So kita dah draw. Okay, third step. Apa third step? Apakah third step kita? Tengok balik. Label knot and anti-knot. Very good. Label knots and anti-knots. So korang tahu knots adalah zero displacement. Okay, knots, knots, knots.
Dan anti-knots adalah maximum displacement, crest or trough ataupun maximum height. Okay, this is anti-knots. Okay, third step done. Okay, kita dah buat 3 step dah ni. Okay, what is the fourth step? What is the fourth step? Step keempat, apakahnya? Find equation lambda. Very Equation. good. Very good. Find equation of wavelength. Okay, korang tengok So we know from knot to knot, length dia berapa? From knot to knot berapa? Korang kena ingat dah, from knot to knot dia adalah wavelength over 2. Very good. Dan anti-knot ke knot dia adalah wavelength over 4. Tolonglah, benda ni memang wajib. Korang ingatlah. Korang kena ingat benda ni. Memang super duper wajib lah. So literally, so kita tahu kan. So knots to knots adalah lambda over 2. Sama juga dekat sini. Knots to knots adalah lambda over 2. So kita tahu ini daripada knot ni sampailah ke sini dia adalah length. Jadi kita tahu length kita bersamaan dengan lambda over 2 tambah dengan lambda over 2. Jadi 1 over 2 tambah dengan 1 over 2 korang akan dapat 1. Maksudnya korang akan dapat wavelength. So therefore your wavelength equals to length. Alright, Miss dah settle step nombor berapa ni? 4. Empat. Tepat sekali. Okey, disebabkan Ahmad Daniel dan Daniel bersama, Miss nak tanya, apa step nombor 5? Ahmad Daniel dan Daniel? Eddie? Ya, Miss. Okey, apa step nombor 5? Determine F by using equation V F lambda. Oh, very good. Okay, lepas ni duduk kerap berdua bersama. So, kita nak determine F. Jadi, bila kita nak determine F, kita pakailah equation V equals to F lambda. So, V. Sekarang F dia akan jadi F yang keberapa? F dia akan jadi F apa? F apa guys? 2. 2. Very good. F2 darab dengan lambda. So lambda kita adalah length. You see here, our wavelength is length. So L. So rearrange the equation, you will get V over L. So Miss dah determine my frequency. Settle. Alright, okay. So Miss tak bagi masa untuk salin sebab korang memang dah salin kan? So I'll just proceed, okay? So next one, okay, bila dia cakap third harmonic. Okay, korang dah kena tahu kalau third harmonic n equals to 3. Dan korang kena tahu dah kalau second overtone maksud dia n equals to 3. So kalau harmonic ni korang boleh ambil terus n equals to 1, n equals to 2, n equals to 3. Tetapi kalau overtone tu korang kena tolak satu. So sekarang second overtone tambah satu, dia adalah n equals to 3. So first step done, Miss dah determine my n. Second step, drawing. So Miss dah draw. Third step, I'm going to label my knots and anti-knots. So knots adalah zero displacement. Dan anti-knots adalah maximum displacement or crest or trough. Okay, anti-knot, anti-knot dan anti-knot. Okay, then korang memang dah kena tahu fourth step, you must determine your wavelength. Okay, you must determine your wavelength. Tetapi before determine your wavelength, you kena tahu length from knot to knot is lambda over 2. Dan from anti-knot to knot or from knot to anti-knot is lambda over 4. So knot to knot. So knot to knot is lambda over 2, knot to knot lambda over 2 dan knot to knot adalah lambda over 2. Dan awak memang dah kena tahu semua ini adalah length. So therefore length kita bersamaan dengan lambda over 2 plus wavelength over 2 plus wavelength over 2. So 1 over 2 plus 1 over 2 plus 1 over 2, you will get 3 over 2 lambda.
Okay, rearrange the equation, awak akan dapat wavelength awak bersamaan dengan 2/3 L. So settle step number berapa? 4. Okay, now kita nak tengok step number 5. Miss nak cari frekuensi pakai formula V equals to F lambda. So sekarang N3, jadi frekuensi ni adalah frekuensi 3 darab dengan lambda. So V equals to F3 2/3L. So rearrange the equation, you will get the frequency 3V/2L. Settle. Frekuensi adalah 3V/2L. Okay, boleh? So far so good everyone? Are you guys okay? Okay, Miss. Idenish ada tak Idenish? Okay, Miss. Idenish? Idenish pun tak ada. Okay, Syakir. Are you okay Syakir? Okay, Miss. Alright. Okay, marilah kita sambung dengan general formula. So semua orang dah salinkan yang ini? Ke korang belum salin lagi? Dengan Miss Liana, Miss tak pastilah. Dah ke belum? I think supposedly dah. Dah. Okay, dah. Okay, sekarang kan Miss nak korang tengok this thing So, Miss tahu F1 sama dengan V/2L. So, F2 sama dengan V/L. And then F3 sama dengan 3V/2L. So sekarang cuba tengok Miss buat untuk F1 dengan F2 dulu tau. Okay, what I'm gonna do, I'm gonna make this is the first equation. Equation pertama dan Miss akan buat ini equation kedua. So apa yang Miss akan buat? Miss akan buat substitute equation 2 into equation 1. So bila awak substitute equation 2 into equation 1, apa yang awak akan dapat? Awak Miss highlight Nampak tak? V/L dan V/L. Maksudnya sekarang ini kan V/L kan. So Miss akan masukkan V/L ini ke dalam ini. So Miss akan masukkan F2. So bila Miss masukkan F2, Miss akan dapat F1. Okay, V/L Miss substitute dengan F2/2. So rearrange the equation. Miss akan dapat F2 Miss sama juga dengan 2F1. Okay, ini first. Miss nak korang tengok je dulu. Okay, korang tengok. Okay, sekarang ini equation 2 Miss kan. Sekarang Miss nak compare yang ini dengan yang ini. So ni equation 2, so ni Miss jadikan equation 3. So what I'm gonna do, Miss akan substitute tak nak. Sorry tak nak. So Miss tak nak bagi korang confused. So Miss akan compare dia balik dengan equation yang pertama. I don't want to make you guys confused. So kita tahu kita ada F1 equals to V/2L dan kita ada F3. F3 kita equals to 3V/2L. So what I'm gonna do now, Miss akan jadikan ini my first equation and this is my second equation. So korang nampak tak ini V/2L, ini V/2L. So what I'm gonna do, I'm going to substitute equation 1 into equation 2. So F1 equals to merepek misalnya matematik. Okay. So I'm going to substitute equation 1 into equation 2. So nampak tak sekarang dia adalah F3. So we tulis F3. So 3 tu biar. So V/2L ni pun V/2L kan. So Miss akan substitute dengan F1. So sekarang daripada sini korang cuba tengok dua ni. F2 equals to 2F1. F3 equals to 3F1. Apa conclusion korang boleh buat? What is the conclusion that you guys can make? Nampak tak? Ini F2 adalah frekuensi 2 adalah 2 kali ganda daripada frekuensi 1. F3 adalah 3 kali ganda daripada frekuensi 1. Apa conclusion yang korang boleh buat? So, the conclusion yang korang boleh buat adalah Fn korang
F1 sama dengan F1? Okay, selain tu? Fn sama dengan n F1. Very good. So, F1 sama dengan N F1. So, maksudnya kalau awak punya N sama dengan 4, kat N ni akan jadi 4, sini akan jadi 4 darab F1. Kalau N korang 5, sini akan jadi 5 dan 5 darab dengan F1. Ini conclusion dia. So, nampak tak? F2 2 kali ganda F1, F3 adalah 3 kali ganda F1, F4 adalah 4 kali ganda F1, F5 adalah 5 kali ganda F1. So, general frequency dia, sekejap Miss bagi masa untuk salin kan, adalah F equals to N darab V over 2L. So, ini adalah general formula dia. Contoh, example. Contoh N equals to 3. Jadi, kita tahu dia adalah frekuensi 3. N dia adalah 3 darab dengan V2L. So nampak tak Miss dapat balik sebiji macam ini. Itu contoh dia. Jadi another general equation dia adalah Fn equals to N darab dengan F1. Okay, Fn equals to N darab dengan F1. Okay, kalau korang tak nampak, Miss akan tunjuk dekat korang berdasarkan gambar rajah ya. Okay. Cuba tengok, ini N satu lengkup. Okey, bila dia satu lengkup, dia adalah V over 2L. Okey, so bila dia dua lengkup, dia akan jadi V over L sahaja. So bila dia 3 lengkup, dia akan jadi 3V over 2L. Sebab apa? Sebab ini adalah general formula dia. Jadi korang kena tahu yang ini sahaja, general formula dia. Okey, boleh faham ke? Sekiranya awak faham, awak tekan nombor 1 di chat box. Sekiranya awak 50-50 ataupun masih 80-20, tekan nombor 2 di chat box. Budak kelas Miss Liana okey ke? Miss Laju ke? Taki Yudin okey ke? Korang boleh jujur dengan Miss. Haris Ikhwan? Haris Ikhwan, are you okay? Okay, Miss. Okay. Alright. Bazlin Izati, Akila Maisara, Hakim, Okay, Miss. Okay, Miss. Ain Kristina, Mazlinda, Lukman Boleh, Azri, Okay, Miss. Hamira Arif. Macam tak pernah dengar apa nama Harina Arifna ni? Ada ke kelas Miss Liana? Harina ada ke? Kelas Miss Liana ni, Miss. Kejap. Miss ada name list ni. Oh ada Hamira Arif. Okay ada betul. Hamira Afrina. Okay, Daniel Sufa. Kelvin, are you okay Kelvin? Okay, Linggis. Yes, Miss. Alright, okay. Okay. So, great. So I'll give you a few minutes to see. Okay, once you guys are done, you may proceed with example 8, okay? Korang boleh proceed dengan example 8. Kejap, Miss tak boleh proceed dengan example 8. Okay, Miss habiskan dulu boleh ke? Miss habiskan ajar dulu Okay, dekat bawah general frequency ini, Miss tak cukup tempat tau. Korang tambah. Okay, sekarang kita nak tengok pula dia punya wave speed. Okay, wave speed in string. Sekarang kita nak tengok wave speed in string. So, untuk wave speed in string, dia punya formula adalah V equals to square root tension over mu. Di mana awak punya mu ini adalah mass over length. Okay, dia adalah mass over length. So, sekarang korang cuba tengok general frequency korang. General equation, general frequency formula adalah F equals to N V over 2L. So, nampak tak? Ini V, ini pun V. So, korang kena substitute square root T over U ke dalam equation ini. So, senang cerita, substitute 1 into 2. Sub 1 into 2. So, bila korang substitute 1 into 2, korang akan dapat formula ini. So, square root T over mu. Ni mu tau, tulisan Miss.
Tak secantik Miss Liana tapi boleh lah. So korang akan dapat equation ini. Okay, now korang kena label lah. So where L is the length of string. So if length of string, unit dia adalah meter. N adalah number of harmonic. Contoh N equals to 1, 2, 3, 4 and etc. Number of harmonic. And then T is tension of the string. And then mu adalah mass per unit length. Okay, mass per unit length of string. So dia punya unit ni weird sikit, dia adalah kg per meter. So ini adalah mass, ini adalah length. Okay, and then tension. Unit untuk tension apa guys? Unit untuk tension apa? Newton. Newton. Ingatkan dah lupa dah. Okay, baiklah. Terima kasih. Okay, mari kita tengok. Boleh nampak ke? Okay, boleh nampak ke kecil sangat? Boleh Miss. Boleh ya? Okay, boleh. Alright, sebab Miss rasa korang nak salin general frequency ni je, formula dengan yang ini sahaja. So sebenarnya apa yang Miss tunjuk ni, just Miss nak cakap je yang dia adalah berapa kali ganda daripada F1. Itu sahaja. I'll give you few minutes untuk salin, then you may proceed with example 8. Okay, korang dah habis salin, terus proceed dengan example 8. Okay guys, are you guys okay? Okay, Miss. Okay, Miss nak tanya, kalau korang dah habis salin, boleh kita proceed dengan example 8? Boleh, Miss. Okay, ada yang belum habis salin? Kalau belum habis cakap je, Miss okay je, Miss tunggu. Kids? Raiha Fadwa, awak dah habis salin ke belum? Dah Miss. Dah, okay, yang lain? Dah Miss. Dah. Okay, Miss proceed boleh? Boleh. Lim Jin Hui and Lim Kar Weng. Lim Jin Hui, Lim Kar Weng, are you guys here? Yes Miss. Okay. Yes, Miss. Alright, okay, may I proceed? I proceed
Okay guys, Miss proceed. Miss tunggu je, Miss proceed ya. Okay, next one adalah example 8. Okay, dia cakap a stretch string. Okay, first thing, okay, how to tackle this kind of question. So, bila dia cakap stretch string, awak dah kena tahu. Okay, bentuk dia adalah bentuk lengkuk ataupun I shape. Okay, awak dah tahu dia adalah bentuk lengkuk. Okay, this is how you're going to tackle this question. Okay, length dia adalah 80 cm dan mass dia adalah 15 gram. Vibrate transversely. Okay, maksudnya sekarang wire itu, length of the wire adalah 80 cm dan mass of the wire is 15 gram. Okay, wave travel along the wire at speed 220 meter per second. Okay, two anti-knots can be found. Okay, tengok ni ya. Ini dia punya hint tau, dia punya keywords. So keywords dia adalah two anti-knots can be found in the stationary waveform in the two fixed end of the wire. So dia punya keywords adalah two anti-knots. So bila two anti-knots, Miss nak tanya, korang rasa N dia equals to berapa? Two anti-knots. Okay, Miss lukis okay, ni Miss lukis roughly untuk korang. So ini adalah one lengkuk, ini adalah lengkuk kedua. So kalau macam ini, Miss akan jumpa berapa anti-knots? Miss akan jumpa berapa anti-knots? Ni knots, ni knots, ini knots, ini knots. Ini anti-knots, anti-knots, anti-knots. Miss akan jumpa berapa anti-knots? 3. 3. Tapi dia nak berapa anti-knots? 2. 2. Jadi berapa lengkuk? 2. 2. Very good. Okay, so langkah tu. So sekarang kita sketch. Korang sketch pakai pensel dan sketch elok-elok ya. Okay, mari kita sketch. Okay, so sketch. So awak kena buatlah dia macam ni. And then okay, draw 2 lengkuk sebab 2 lengkuk akan memberi awak 2 anti-knots. Okay, so draw 2 lengkuk. 1, korang draw elok tau. Miss pakai ni, Miss susah nak draw. Okay, now here will become your knots, knots and knots. Okay, and here will become your anti-knots, your anti-knots. So sekarang kita dah menjawab soalan dia, iaitu dia akan ada 2 anti-knots. So 2 anti-knots can form in stationary wave. Sebab dia kata stretch wire, kita dah tahu dia adalah bentuk lengkuk, I shape, bentuk mata. Jadi ada 2 anti-knots. So bila awak lukis, you have to label everything. So label lah, so awak tahu length dia berapa. Dia dah bagi tahu ke belum? Berapa length dia? Length dia adalah berapa meter? 0.8 meter. So length dia adalah 80 cm. Miss tukar kepada meter. So dia 80 jadi dia akan jadi 0.8. So this is how you sketch and label the waveform of the stationary wave. Okay, dah label. Okay, nice. Okay, kita tahu. Jadi bila kita tengok ni, kita tahu dia ada 2 lengkuk. 2 lengkuk maksudnya N dia bersamaan dengan berapa? N dia bersamaan dengan 2. 2. Very good. Alright, next one. Next one, dia cakap, dia suruh kita cari wavelength of the progressive wave which move along the wire. So, dia minta kita cari wavelength. Okay, kita dah siap. Kita dah buat first step. Kita dah tahu N. Kita dah draw. Kita dah label anti-knot dengan knots. Sekarang fourth step lah, kita nak cari wavelength. Dan kita tahu length dia adalah 0.8. Macam mana nak buat? Sama juga. Knots to anti-knots. Berapa dia punya wavelength? Wavelength over? Knots to anti-knots berapa guys? Length dia? Lambda Over 2. Very good. So knots to knots adalah lambda over 2.
Jadi length awak akan dapat lambda over 2 plus lambda over 2 which you will get lambda. So length awak equals to lambda. Jadi dia minta kita cari wavelength. Jadi wavelength awak sama je lah dengan L iaitu 0.8 meter. Settle. Okay, ini adalah untuk soalan nombor 1. Kita tengok pula untuk soalan nombor 2. Soalan nombor 2 dia cakap dia minta kita cari frequency of the vibration of the wire. So dia minta kita cari frequency wire inilah. So kita tahu N dia equals to 2, jadi kita nak cari F2 dia berapa. Kalau nak cari frequency, kita pakai formula apa? Fifth step. V sama dengan F lambda. Very good. V sama dengan F lambda. So V kita dia dah bagi ke belum? Cuba tengok dalam soalan. V kita dia dah bagi ke belum? Dah. Dah. V dia adalah berapa? 220. Frekuensi adalah frekuensi kedua yang kita nak cari dan wavelength kita adalah 0.8 meter. Masukkan sahaja terus value dia. So when you rearrange the equation and you put it in the calculator, you will get berapa? Cuba tekan calculator sikit. Berapa guys? $275. Very good. Awak akan dapat 275. 275 Hertz. Kat mana Miss dapat nombor 3 Miss ni? Ya Allah. Banyaknya tempat Miss pakai. Okay, korang salin dulu. Yes, Asfan Nazira, awak ada soalan ke? Ke awak tertekan tu? Tertekan Miss, sorry. Okay, tertekan. Okay, kejap guys, kat sini Okay, sementara tu Miss explain terus nombor 3. Alright. So, nombor 3. Nombor 3 dia cakap cari tension in the wire. Okay, kita nak kena cari tension in the wire. Okay, just now Miss ada ajar awak satu formula. Formula velocity bersamaan dengan apa? Wave speed in string. Cuba tengok balik formula dia. Apa dia formula dia? Anyone? Hello? Is equal to C over mu. Very good. Thank you so much Akila Maisara. V equals to square root T over mu. So, mu kita sama dengan apa? Mu kita sama dengan apa? M over L. M over L. So, mass over length. Very good. So, now apa yang kita perlu buat adalah kita dah tahu V. Kita dah tahu V. Kita nak cari tension, mu. Mu kita boleh cari. Kenapa kita boleh cari kita punya mu? Sebab kita tahu mass dia adalah 150 gram. Mass dia dan length dia adalah 0.8 meter. So, awak cari dulu awak punya mu. So, mu awak 150 gram, change into kilogram, convert dia kepada kilogram and then bahagi dengan length awak. So, length awak adalah 0.8. So, kita Miss, tahu sorry. dia. Yes, Dia punya mass 15 gram or 150 gram? 15 gram. Okay, Miss highlight banyak sangat and Miss pun confused. Okay, 15 gram guys, 15 gram. I'm sorry. Correct. You are correct. Thank you.
So dia akan jadi 15 times 10 to power of negative 3 kilogram. So dekat sini akan jadi 15 times 10 to power of negative 3 kilogram. So tekan kalkulator, awak akan dapat mu awak 0.01875 kg per meter. Dan maksudnya sekarang awak nak cari tension. Jadi awak dah tahu awak punya mu juga. Masukkan balik dalam equation ini. So velocity kita, speed kita adalah 220 meter per second. Kita nak cari tension and then mu kita 0.01875. Macam mana nak buat matematik dia? Macam mana Miss nak buat matematik dia, guys? How do I get rid of the square root? Squaring both sides. Square both sides. Very good. So you square both sides. So bila you square both sides, you akan dapat 220 squared equals to T over 0.01875. And then tekan calculator, final answer for your tension will be 907.5 Newton. Okay, so you will get 907.5 Newton. Alright guys, Miss bagi berapa minit untuk korang tengok dan semak jawapan korang. If you are done with example 8, you may proceed with example 9. Okay, Miss tak akan bagi banyak sangat masa. Okay, once you guys are done, you may proceed with example 9. Okay, may I proceed to example 9, guys? May I or may not? Hello? Boleh, Miss. Boleh. Okay. So, for example 9, okay. Soalan C dia ni, dia tak ada kaitan tau dengan speed of sound in air. So, cancel ni.
Alright, Azim Ikmal, Reza, are you okay? Okay, Miss. Ahmad Daniel and Daniel Ramli, okay ke? 1, 2, 3. Okay, Miss. Aduh, 1, 2, 3 pula korang. Ahmad Taqiyuddin, okay tak? Taqiyuddin? Okay, Miss. Alright. Ainatul Hidayah, Okay, Miss. Alif Syafiq. Alif Syafiq, where are you? Yeah, Miss. Okay, okay ke tak tu? Okay. Alisa Sofia, Okay, Miss. Amira Hanan Hassan, Okay, Miss. Hairul Amri, Okay, Miss. Angelia, Okay, Miss. Ani Zulaika, Okay, Miss. Asfa Nazira, Okay, Miss. Kelvin, Kelvin. Okay, Kelvin, are you MIA right now? Dania Sufia, Okay, Miss. Darshan, Darshan. Okay, Miss. Alright, Hamira Afrina, Hamira. Okay, Miss. Alright, Hana Fasiha, Hana Fashiha, Okay, Miss. Haris Ikwan, Okay, Miss. Ikmal Amin, Okay, Miss. Lee Jin Hui, Lee Okay, Jin, Miss. Lim Karweng. Okay, Miss. Alright, Okay, Miss. alright, Lingis, Okay, Miss. Lukman. Okay, Miss. Alright, Mazlinda, Okay, Miss. Miza Nabiha, Okay, Miss. Adi Syafiq, Adi Syafiq, where are you? Ani Abkori? Okay, Miss. Alright, Azlan, Okay, Miss. Idenish, okay ke tak tu? Okay, Miss. Alright, Hakim. Oh, korang Boleh, like ke? Miss. Nur Ainin Kistina. Okay, Miss. Alright, okay. Siapa yang dah siap example 9? Ada yang dah siap example 9? Sepatutnya Ahmad Daniel dengan Daniel boleh buat sebab dia orang 2 orang. So dia orang pakai 2 otak, okay? So you guys should, korang patut boleh jawab. Boleh ke tak tu? Eddie, Daniel? Betul, Miss. Betul, Miss. Betul. Oh, okay, mantap. Okay. Alright, so Miss tak nak buang masa. Can we discuss? Okay, now the tension in a stretch string. Okay, first thing first, Miss nak korang highlight perkataan stretch string. So bila dia stretch string, Miss nak tanya bentuk dia akan bentuk apa? What is the shape? I. Lengkung ataupun I shape. Very good. So of length dia adalah 50 cm. So string tu punya length adalah 50 cm. Dan mass dia adalah 1 gram dan tension dia adalah 100 Newton. Okay, Miss tulis Miss buat keluarkan maklumat untuk korang. Length dia adalah 50 cm dan dia punya mass adalah 1 gram. Okay, when the string vibrates, okay, bila dia vibrates, dia minta kita cari apa? The speed of the transverse wave travelling along the string. Okay, bila dia minta speed, kita sebenarnya boleh pakai formula V equals to F lambda. But unfortunately, we don't have this information. So, bila kita tak ada information ini, awak tengok awak ada information apa. Awak ada tension, awak ada length dan awak ada mass. Jadi awak boleh pakai formula apa untuk cari speed? That's my question. Velocity equals to with speed in string. Kita pakai formula apa? Very good. So, tension ataupun square root of tension over mu. Sekarang kita tahu tension kita. Mantap, senang nak buat, dah tahu tension. Tetapi kita tahu ke tidak kita punya mu? Do we know?
Tahu ke tidak? Tak. Tak. Kalau tak tahu, kita nak pakai formula apa cari? M/L. Very good. M/L. Akilah Maisara. Mantap. Okay, so kita akan pakai M/L. So mass kita adalah 1 gram. So Miss akan convert dia pergi kilogram. So kat sini akan jadi 1 times 10 to power of negative 3 kilogram. Dan length dia dekat sini Miss akan convert pergi meter. So bila Miss convert pergi meter, Miss akan dapat 0.5 meter. So 0.5. So nak tak nak jawapan Miss tekan dengan kalkulator. Korang cuba tekan juga, korang akan dapat 2 times 10 to power of negative 3 kg per meter. Yeay, sekarang Miss ada mu Miss. So Miss masukkan je lah dalam formula ini. So square root tension. Tension adalah 100. And then kita punya mu adalah 2 times 10 to power of negative 3. Tekan kalkulator, awak akan dapat 223.61 meter per second. Okay, boleh? Boleh. Alright. Okay, B. Okay, B dia minta fundamental frequency. Okay, siapa boleh jawab ni? Bila fundamental frequency, Miss nak tanya N dia bersamaan dengan berapa? Fundamental frequency. Siapa tahu? 1. Very good. N equals to 1. So, bila dia cakap fundamental frequency, N equals to 1. Okay, contohnya kalau dia cakap third harmonic. Kalau third harmonic, N dia equals to? 3. 3. Very good, Rose. Okay, kalau dia cakap fifth overtone. Kalau fifth overtone, fifth overtone. Overtone. Jadi, berapa dia punya N? 4. 4. 6. 6. Kena tambah 1. Kalau overtone, awak kena tambah 1. Kalau harmonic, awak ambil je. Okay, I repeat Kalau overtone, awak tambah 1. Kalau harmonic, you ambil sahaja. Okay, kita buat lagi satu quiz Kalau dia cakap 12 overtone, 13. 13. Very good. Kalau dia cakap 10 harmonic, 10. 10. Very good. Okay, mantap. Alright, mari kita try buat. So dia minta the fundamental frequency. Okay, bila dia cakap fundamental frequency, you determine the N. So N dia bersamaan dengan 1. Okay, N dia equals to 1. Okay, dah determine the N. Second step apa? What is the second step? What is the second step? Draw. Okay, Miss draw tak cantik. So korang draw lah cantik-cantik So berapa lengkung? N equals to 1, berapa lengkuk Miss kena draw? 1. 1. Mantap. Lepas tu kita tahu. Lepas dah draw, Miss kena buat apa? Not dengan anti-knot. Very good. Label anti-knot and knot. Okay, yang ini kan macam mana Miss nak cakap dia macam okay. Tak apa, korang buat je lah cantik-cantik Korang ikut balik drawing yang dekat dalam diagram yang dalam handout tu, okay? So, Miss dah draw, Miss dah buat. Okay, Miss dah buat first step done, second step done, third step done. Mantap. Fourth step, cari apa Step keempat? Equation. Equation of what? Wavelength. Wavelength. Very good. So, we know length of knot to knot berapa? Berapa length knot to knot? Lambda over 2. Mantap. Lambda over 2. So kita tahu length adalah lambda over 2. Jadi you punya wavelength adalah 2L. Wavelength you akan jadi 2L. So sekarang kita nak cari frekuensi. Fourth step done. So the fifth step adalah untuk cari frekuensi. Sebab dia minta apa? Fundamental frequency. Jadi formula untuk cari frekuensi V equals to F lambda. Sekarang kalau N Miss 1, frekuensi Miss berapa? F? F apa guys? 2L. F1. Okay, darab dengan 2L. Very good.
Jadi kita nak cari frekuensi kan. So frekuensi kita equals to V over 2L. Sekarang Miss nak tahu, kita dah tahu ke belum speed kita? Kita dah tahu ke belum? Cuba tengok soalan A. Tahu ke tidak? Ya, kita dah tahu. Okay, so kita dah tahu V equals to 223.61. So 223.61 bahagi dengan 2 length. Length kita dia bagi tahu ke tidak? Length kita berapa? Cuba tengok soalan. 0.5. Very good, mantap. 0.5. So frekuensi kita adalah 223.6 tak frekuensi. Frekuensi. Cuba tekan kalkulator kat Miss, korang dapat berapa? Betul lah, akan dapat 223.61 Hz. Betul tak? Okay, boleh? Boleh, Miss. Okay, kalau boleh okay. Alright. Korang lag teruk ke internet? Boleh Miss tahu siapa yang kat college ni internet teruk sangat ke? Dia depends, Miss. Kalau ramai guna, lag lah. Sifah tak ada line, kesian. So Adi awak pakai awak punya internet je lah ni. Okay, tak apa Miss pergi dengan C sekarang. Okay, sekarang dia cakap the wavelength of the note which is the second overtone. Okay, my question is kalau second overtone N dia berapa? 3. 3, mantap. N dia bersamaan dengan 3. Okay, dah determine N. Korang draw, okay, korang draw. Jadi sekarang bila N dia 3, maksudnya korang akan ada berapa lengkuk? 3 lengkuk, okay. Korang akan ada 3 lengkuk. Korang draw elok-elok tau. Miss draw sebab nak ajar korang. Okay, draw 3 lengkuk. So ni not dan not. So not. So lepas dah draw lengkuk, korang label not and anti-not. Label not and anti-not. So lepas dah label not dengan anti-not, dia minta wavelength kan. Jadi kita kena buat step nombor 4. Nombor 1 determine N, nombor 2 draw pun dah, nombor 3 labeling pun dah. Nombor 4 nak cari wavelength. Okay, kejap Miss buat pembahagi Okay, nombor 4 nak cari wavelength. Kita tahu ini daripada sini sampai sini adalah length. Okay, from here to here is length. Jadi from not to not berapa? Not to not berapa? Not to not berapa? Berapa? Lambda over 2. Very good. So lambda over 2, lambda over 2, lambda over 2. Jadi length kita adalah lambda over 2, lambda over 2 dan lambda over 2. Jadi kita akan dapat 3 over 2 lambda. Jadi wavelength kita akan jadi 2 over 3L. Therefore kita punya wavelength, dia minta wavelength kan? Adalah 2/3 darab dengan length. Length kita adalah 0.5. Jadi wavelength kita, korang tekanlah kalkulator adik-adik, awak akan dapat 0.33 meter. Tara, settle. Boleh? Boleh. Kejap. Allahu Akbar. Dia lari dah. Okay. Miss bagi dalam masa 1 minit untuk korang salin ataupun you can screenshot or anything. Okay. Lepas tu Miss nak proceed dengan close pipe. Okay. Close end.
Okay guys, let's proceed. Boleh Miss proceed? Hello, may I proceed guys? Yes, Miss. Okay, No, you. now kita nak tengok adalah standing wave in closed and air column ataupun closed pipe. Okay, bila closed pipe ini, Miss akan cakap bentuk dia adalah V shape. Bentuk apa? V shape. Kalau stretch string, bentuk dia adalah lengkuk kan? Tetapi ini bentuk dia adalah V shape. Miss rasa korang lag lah sebab Miss dah lama cakap. Okay, ini adalah bentuk V shape. Okay, ini V shape. So, untuk closed pipe ataupun closed end air column, bentuk dia adalah V shape. Sama juga kalau dia cakap first harmonic ataupun fundamental frequency atau tone, automatically korang kena tahu N korang bersamaan dengan 1. N equals to 1. Okay, N equals to 1. So bila N equals to 1 untuk case closed pipe ni ataupun closed end air column ini, dia adalah bentuk V shape. So bila N equals to 1, jadi maksudnya satu je lah, satu V. So ini bentuk V dia. So literally korang akan dapat macam ni lah. Maksud Miss adalah V shape kan? N equals to 1. Jadi satu bentuk V shape. Okay, first step dan second step done. Kita dah determine N equals to 1. Kita dah lukis. Third step, Miss kena label knots and anti-knots. So dekat sini adalah knots dan dekat sini adalah anti-knot. Okay, so kita tahu ini adalah length dia. Daripada knot sampai anti-knot adalah length dia. Okay, boleh Miss tahu dari knot ke anti-knot dia berapa? Knot to anti-knot berapa? Lambda over Lambda over 4. Lambda over 4. Very good. So dia adalah lambda over 4. So third step, Miss dekat step nombor 3 also done, nombor 4. So the fourth step is going to be, Miss kena determine wavelength. So kan kita tahu length equal to lambda over 4. Jadi wavelength dia adalah 4L. Settle. Settle. And then sama juga the fifth step, Miss kena determine dia punya frequency. Jadi V equals to F lambda. So V equals to F lambda kan? F Miss akan jadi F1 sebab N equals to 1 dan wavelength Miss akan jadi 4L. Jadi frequency 1 sama juga dengan V over 4L. Settle. Dah cari semua. Kelima-lima step. Okay, korang sambil buat sambil salin Nanti Miss akan bagi PDF ni kat korang. Miss tak bagi masa lama boleh ke? Sebab Miss nak habiskan close pipe hari ini. Boleh Miss. Boleh Okay. So Miss bagi dalam berapa saat untuk korang salin. Sambil-sambil Miss buat tu korang terus bersama dengan Miss lah salin. Sambil dengar sambil buat. Okay, next one. Miss teruskan ya. Miss teruskan. Okay, untuk close pipe ni korang kena faham tau. Dia adalah number ganjil. Okay, I repeat. Untuk close pipe ini dia adalah nombor ganjil. Maksud dia seperti N dia akan jadi 1, 3, 5, 7, 9, 11 and etc. Okay, maksudnya dia adalah number ganjil. Alright, may I proceed? Miss proceed tau? May I? Okay, Miss proceed je. Okay, next one adalah N equals to 3. Maksudnya, dia macam Miss cakap, N dia takkan ada N equals to 2. Dia ada 1, 3, 5, 7 and etc. So, bila dia cakap dia third harmonic ataupun first overtone. Okay, sekarang untuk case closed pipe ini,
first overtone dia akan jadi n equals to 3. Kenapa? Sebab dia tak ada n equals to 2. So bila dia tak ada n equals to 2, dia punya first overtone akan terjadi pada n equals to 3. Sekarang dia akan ada berapa V shape kalau n equals to 3? Dia akan ada berapa V shape? 2. 3. Dia akan ada 3 V shape. Okay, tak apa, good try. So maksudnya V shape yang pertama adalah kat sini. V shape pertama. And then ini adalah V shape kedua. Korang sambil buat sambil salin dengan Miss And then ini adalah V shape yang ketiga. So akan ada 3 V shape. Alright, so drawing done. Determine n done. 3, nombor 3 label anti-knots dengan knots. So ini knots, ini knots. So ini akan jadi your anti-knots, your anti-knots, your anti-knots, your anti-knots. A, N, A, N, A, N dan A, N. Okay, so korang kena tahu daripada knots ke knots adalah lambda over 2. Daripada knots ke anti-knots berapa? Nampak tak ni knots ke knots lambda over 2 kan? Daripada knots ke anti-knots berapa? Lambda over 4. Lambda over 4. Mantap. Dan kita tahu ini semua adalah length. Okay, mari kita buat step number 4. Step number 4, kita nak determine wavelength. Jadi, length equals to lambda over 2 plus lambda over 4. Jadi, length awak akan dapat 3/4 lambda. So, rearrange the equation. Your wavelength will be 4L over 3. So, inilah awak punya wavelength. So, what is the fifth step, guys? Step yang kelima, apakah? Nak cari apa? Step yang kelima, kita nak cari apa, guys? Frekuensi. Nak cari frekuensi, kita pakai equation V equals to F lambda. So V equals F. Ini N3 kan? Maksudnya F awak akan jadi F3. Your wavelength adalah 4L over 3. Jadi your frequency, awak rearrange the equation, awak akan dapat 3V over 4L. Settle. So Miss dah buat 5 step. Cuma awak tak boleh confuse tau V shape. Ini V shape yang pertama, contohnya ini V shape yang kedua. Ini akan jadi V shape yang ketiga. Nampak tak? Nampak tak Miss highlight? Pink tu yang pertama, hijau yang kedua, biru adalah yang ketiga. Dan bezanya awak kena faham. Kalau closed pipe ini dia tak akan ada N, 2, 4, 6. Dia punya N adalah ganjil. 1, 3, 5, 7, 9 and etc. Dan awak kena faham, bila dia tak ada N equals to 2, sekarang first overtone dia akan terjadi bila N awak equals to 3. Okay, boleh ke? Alright. Okay, sekarang Miss akan masuk N equals to 5. Boleh ke? Boleh, Miss. Yang lain? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Okay, Miss masuk N equals to 5. Ada yang tak boleh? Boleh. Boleh, alright. So now Miss akan masuk N equals to 5. So, okay, ini N akan equals to 5 bila dia cakap fifth harmonic ataupun second overtone. Bila dia cakap macam tu, N dia equals to 5. N dia equals to 1, N equals to 3, N equals to 5. Bila N equals to 1, dia adalah first harmonic dan juga fundamental tone. Fundamental frequency lah ataupun fundamental tone. Okay, N equals to 3, dia adalah third harmonic dan dia adalah second overtone. Sama juga fifth harmonic, bukan fifth harmonic penyanyi tu fifth harmonic yang ini akan jadi third overtone. Alright, so
Huh? Azim, are you okay? Bukan second ke Miss? Which one second? N equals to 5. Bukan 7 overturn. Second. Ni first overtone. Very, very yes. Ini second overtone. Correct. Suka hati Miss kan? Okay, maaf. Here is first overtone and here is second overtone. Correct. Lupa pertama punya. Okay, so dia akan jadi second overtone. Okay, so kita dah determine the end. Second part, kita nak draw dia lah. So, bila n equals to 5, dia akan ada 5 V shape. Okay, dia akan ada 5 V shape. Okay, tengok macam mana Miss draw Yang pertama, and then ini akan jadi yang kedua, dan ini akan jadi yang ketiga. And then ini akan jadi yang keempat dan akhir sekali ini adalah yang kelima. 5. Okay, betul 5. Lepas tu dah buat tu label lah anti-knot dengan knot. So label. Okay, Miss label ya. Korang label your knots and anti-knots. Tak cantik pilihan highlighter Miss. Okay, this is become your anti-knot. Here is anti-knot. Here is knot. Here is anti-knot, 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 knot, anti-knot dan juga knot. Okay, so macam kita tahu ini semua adalah length. Okay, length. Okay, mari kita tengok. From knot to anti-knot dia adalah berapa? Berapa knot to anti-knot? Guys, knot to anti-knot adalah? Lambda over 4. Knot to anti-knot. Not to anti-knot. Lambda? 2. 2. Knot to anti-knot, lambda over 2. Knot to anti-knot. Knot to anti-knot berapa? Over 4. Baru Lambda lambda over over 4. Okay. So Miss dah buat first step, second step draw done, label done. Sekarang fourth step nak cari wavelength. Jadi length kita dia akan jadi lambda over 2 plus lambda over 2 plus lambda over 4. Therefore, length kita adalah 5/4 lambda. So, wavelength akan jadi 4/5 length. Okay, next one adalah kita nak cari length. Cari length pula, nak cari frequency. So, nak cari frequency, pakailah formula V equals to F lambda. So, V equals frequency. Bila N equals to 5, maksudnya dia adalah frequency yang kelima ni, darab dengan wavelength. Wavelength awak dah tahu, masukkan terus. Your wavelength is 4/5L. So, rearrange the equation, you will get 5V/4L. So, this is your frequency. Okay, boleh ke guys? Miss takut tak boleh? Boleh. So, Miss ajar dengan kelas Miss Liana juga ni. Okay, Miss Liana punya kelas okay ke? F1T5 and F45. Korang okay? Okay Miss. Okay. Okay, alright. Kalau Okay, okay, Miss. Alhamdulillah. Okay Miss, Alhamdulillah. Okay, jadi sekejap. So kita nak stop sampai mana ni? Example 10 dah aku tak sebab masuk gitu. Aku bagi konsep untuk sampai open pipe ke? Open pipe kita bagi N1 je konsep. N1 je, lepas tu Example tak discuss apa? Betul eh? Okay. Example 9 kita buat tak? Example 9 aku sebab buat. Okay. Alright, okay maaf ada gangguan daripada Miss Liana. Okay, mari kita sambung. General frequency. Okay, so general frequency punya formula sama sahaja untuk yang ini. Dia akan jadi Fn equals to NV/4L. Okay, dia akan jadi NV/4L. And then dia sama juga macam kita belajar stretch string tadi. Dia adalah Fn equals to NF1. Maksud Miss adalah contoh. Kalau awak ada F5, contoh N awak equals to 5, maksudnya F5 ganti N dengan 5 and then N dengan 5 darab dengan F1.
Maksudnya dia adalah 5 kali ganda daripada F1. Okay, contoh kalau awak ada n equals to 6, then korang boleh dengar Miss ke? Kenapa dia tak keluar dekat Miss punya second screen? Hello? Saya dengar. Nangis. Korang nampak tak yang tulis baru baru keluar? keluar. Okey. Nampak? Okey, Miss yang internet yang lambat pula. Nampak. Okey, jadi N 6F1. So itu maksud dia yang ini. So ini maksud dia lah. Okay, itu adalah general formula dia. Tetapi untuk case closed pipe ini, N dia adalah bila where N equals to 1, 3, 5, 7, 9 and etc. Okay, boleh? Okay, itu adalah untuk N equals to 5, N equals to 3 and N equals to 1 untuk case closed pipe. Okay, Miss nak ulang balik dengan korang. Kalau stretch string, bentuk dia bentuk apa? Kalau stretch string. I. I, very good. I shape. Kalau bentuk untuk closed pipe, bentuk dia bentuk apa? V-shape. V shape. Very good, V. So korang boleh buat dengan tangan korang tau. So korang ada 2 jari, piece korang tu korang dah cantumkan, korang akan dapat lengkup bentuk I shape. So bila korang buang satu tangan korang, korang akan dapat V shape. Right? Okay, so seperti yang dibincangkan oleh Miss Liana, example 10 and example 11, korang try buat sendiri dulu, okay? Try to do it by yourself. Nanti Miss akan discuss next class. Example 10 and also example 11. Okay? Alright, baiklah. Boleh Miss teruskan? Okay, once you guys are done, do let me know ya. Miss nak proceed dengan yang lain. Satu benda je Miss nak siapkan. Lepas tu dah okay dah. Okay, kalau korang nak tahu kenapa general frequency formula dia adalah NV over 4L. Okay, korang cuba tengok F5. F5 bila N dia 5 kan N dia, nampak tak yang lain tu adalah V over 4L. Sama juga dengan ini. So bila N dia 3, yang lain tu adalah V over 4L. Sebab itu general frequency formula dia adalah NV over 4L. Adik-adik yang manis, boleh Miss proceed atau korang masih menyalin? Proceed, Miss. Proceed Miss. Boleh proceed, Miss. Okay, proceed Miss. Okay, nice. So, remember example 10 dan juga example 11, korang buat sendiri tau. Nanti Miss sama ada Miss bagi video ataupun Miss akan bincang dengan korang, okay? Alright, now kita buat untuk standing wave in an open and air. Okay, kita kan belajar 3 benda. Okay, macam Miss cakap, kita belajar 3 benda. Satu, stretch string. Macam je stretch kan? S-T-R-E-C-H-R, stretch string. And then nombor 2, kita dah belajar tadi, closed pipe. Dan nombor 3 yang kita akan belajar adalah open pipe ataupun open and collared. Kalau stretch string, korang dah kena tahu bentuk dia adalah I shape. Kalau closed pipe, bentuk dia adalah V. Baiklah, kalau open pipe, bentuk dia adalah bentuk X. X ataupun titik pertemuan. So ini adalah I shape or lengkuk. Ini adalah V shape. Dan ini adalah X shape. Or you can say titik pertemuan. Kalau macam Miss suka pakai X je lah. Okay, kita dah belajar stretch string, kita dah belajar closed pipe. Kalau stretch string, N dia equals to 1, 2, 3 and etc. Kalau closed pipe, N dia akan equals to 1, 3, 5, 7 and etc. Kalau open pipe, mari kita lihat.
So now apa yang kita akan belajar adalah open and air column, open pipe. So bila ini dia punya konsep untuk open pipe ini same as stretch string. Dia sama sahaja dengan stretch string. Maksud dia end dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6 and etc. Dan end dia equals to, okay, bila dia maksudnya sekarang bila dia cakap first harmonic ataupun fundamental frequency tone, end dia equals to 1. Jadi Miss dah buat first step, I already determine my end. Second step adalah drawing. So bila dia cakap n equals to 1, dia bentuk X shape kan? Dia X shape. Jadi bila n equals to 1, jadi awak lukis je lah bentuk X. Nampak tak? Macam mana Miss lukis? So ini, tak nak Miss lukis tak cantik. So I'm going to refer kat sini je. So awak lukis je lah bentuk X. So ini adalah 1X. This is 1X. Okay, kalau nak 2X maksudnya awak lukis lah 2X. 2X akan jadi macam ni. So kalau awak perasan, ini first X dan ini akan jadi 2X. So nampak tak macam mana Miss buat? Okay, so dia akan jadi, ini adalah case untuk 2 X shape lah. Ataupun n equals to 2. Alright, so ini tak ada kaitan. Nanti Miss akan padam. Tapi kita fokus yang ini Alright, third step Miss kena label anti-knot dan knot. So I know here will become my anti-knot and here will become my knot. So you must remember anti-knot adalah maximum displacement ataupun crest or trough. Kalau knot, dia adalah zero displacement. Okay, first step done, second step done, third step done. Let's look at the fourth step. The fourth step kita nak cari length dia. Okay, my question is from anti-knot to knot, berapa dia punya wavelength? Anti-knot to knot dia akan jadi lambda over berapa guys? Hello. Anti-knot to knot akan jadi lambda over 4. Very good. Dia adalah lambda over 4. So kat sini akan jadi lambda over 4. Kat sini pun akan jadi lambda over 4. Okay. Nak double at least. So sekarang bila lambda over 4 and lambda over 4. So apa? Sebab dia from anti-knot to knot and knot to anti-knot. So sama tau kalau knot to anti-knot and anti-knot to knot dia masih lambda over 4. Sekarang kita nak cari wavelength dia. Kita tahu length dia bersamaan dengan lambda over 4 tambah lambda over 4. Jadi awak akan dapat berapa? Awak akan dapat 2/4 lambda. 2/4 lambda. Very good. 1/2. 2 berapa ni? 1/2. 1/2 lambda. So 1/2 lambda bersamaan dengan berapa? Length dia? Lambda sama dengan 2L. 2L. Very good. So lambda bersamaan dengan 2L. Okay, this is the first step. Okay, ini cara yang pertama. Kalau korang tak nak, korang cuba tengok Nampak tak? Anti-knot to anti-knot. Berapa ni anti-knot to anti-knot ni? Cuba tengok. Ini cara yang pertama. Tapi korang boleh guna lagi satu cara. Ini adalah untuk anti-knot ke knot dan knot ke anti-knot. Sekarang kalau Miss ambil anti-knot ke anti-knot terus, berapa ni? Lambda over 2. Lambda over 2. Lambda over 2. Sama juga. Or korang boleh ambil lambda equals to, length equals to lambda over 2 dan wavelength korang equals to 2L. Okay, so kita dah cari wavelength. Fifth step kita nak cari frequency. Pakailah formula. V equals to F lambda. Jadi V, dia F dia kalau N equals to 1 maksudnya dia adalah F1. Jadi F1, awak punya wavelength adalah 2L. Jadi awak akan dapat F1 sama dengan V over 2L. Itu sahaja. So Miss dah bagi konsep untuk N equals to 1. Miss nak korang try buat untuk N equals to 2.
Ini hint Miss dah bagi Tengok ni, hint dah bagi dah. Ini adalah untuk n equals to 2, tak ada kaitan. So untuk yang ini, korang boleh pilih sama ada korang nak cari daripada anti-not ke not ataupun anti-not ke anti-not terus. So preferably korang cari je lah terus yang senang. Anti-not ke anti-not terus, korang dah tahu dia adalah lambda over 2. So 5th step done, 4th step done. Okay, boleh? Are you guys okay? Okay, Miss. Okay, kalau okay, kejap Miss bagi masa untuk korang salin. Kejap sahaja. Okay, so homework korang. Your homework, remember esok kita tak ada kelas. So korang ada masa untuk buat example 10, example 11 and then Miss nak korang try buat n equals to 2 dan juga n equals to 3. Remember, Miss bagi tahu lagi sekali example 10, example 11 n equals to 2 dan juga n equals to 3. Korang buat tahu, nanti Miss Liana nanti check korang. Alright, now I'll give you the exit ticket. Okay, ini adalah exit ticket untuk kelas Miss Ain. Okay, Miss check dekat sini Miss Ain. Okay, ini exit ticket. Okay, ini adalah exit ticket untuk kelas Miss Liana. Okay guys, I think that's all from me for today. Thank you so much. Bye-bye. Assalamualaikum. See you guys again. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Welcome. Alright. Thank you, Miss. Welcome. Welcome guys.